Hello sa tay rimjak so sakan digon. Gimana cinga dalba film shoot katanya macho tangin juk. Ya mama mang. Mai ko baganat kin ma. Cua bina dal film tarinya nemna bini channel de wegam. Oh wegam. Jangan ye film pun isuanya mo subscribe kaya mana like kaya mana odi share kaya mana dapat na cunde, nge acik jat kura do na, mana ke pun jat angde million views rang million million mana mo acik acik rang kumi awu ni mana acik society tu ngan cuma apa, jek dan cini doa ye ni acik acik kaku dan cini sal do na, aku mite la. Hello, apa cini jok cengak, yang apa jok ni? Apa cincuk? Hey, nun, kita nak apa? Tadi pas nak nong. Ini nong apa? Mama gas. Tadi. Siapa kamu ni ya? Ini awak. Ya. Jangan satu kian dia. Abi jago. Ya ba. Tadi pas tak pernah dulu kata. Look in his face. Hai, kudi, namun kita cuba nampak nampi berian, nama yang pun. Ini tak kita ada orang langsung deh, langsung untuk kita nak kita ini. Betul tak? Kau lihat kan? Di sini saya Philip kah jauh pun cuma. Light ba, an kah itu nong hapun ni light ba. Oh. Ah, langsung jangan kita cengal ya, jangan tuan betul. Bukan tuh semua itu. Bel bel, kita cakap ini kan jah. Kita tengah cakap ini kan apa? Nampak apa kita cakap? Tu lah kita cakap ni. Nampak ni nasi ni bangsa kalau kita pun dah. Ibu ibu jawab kan jah. Kita cakap kita pun ba. Nampak apa kan akan apa? Habis ni kita. Kalau ni jadi mana komen kata kan dulu? Kau ini kata tak? Nanti komen tu nanti pasukan kerja. Oh. Bos kebang, ah di nasun. Jauh pun saya dong itu nak. Dong kebang. Hai, pasar. Ibu nak pernah? Pasar. Oh, ah, terus dong, mama pasti ikut dengan ibu kerja akan agak jauh. Tak sih akan agak jauh. Ni nak itu langsung deh, langsung mana kita ni? Siapa nak kita? Cik kata apa? Kita langsung angin bah. Polpong apa pun. Ini nak pulak. Anjing biru tu dong, anjing anjing biru sekarang mana ni? Tak sih, tak sih akan agak jauh. Anjing ni aku. Ini nak jauh, ini nak jauh. Usah niye yang mana kau kata deh. Nasi nasun kata, cuma kute. Mama nak tukar, okay? Aye, kita nak punya, ni beluk ni. Mama kata, hai tarak mama, tarak bu. Hai.
I know, be soon to take it. I can get it. I can come. Oh, yeah. I'm going to go to the house. One, two, three. One, two, three. Yeah, yeah.